Dunia Imam Mahdi lah Kan Alam Barzakh Mahsyar uh, Keindahan Syurga Tajuk Akhirat lah ha, Ni maik turun ke dunia balik Tajuk yang berkaitan dengan Atidah Iaitu pertahankan Asyairah Tuan-tuan kalau Mahyang berjihad seribu tahun kemudian solat seribu tahun mati dalam keadaan bawa akidah yang sesat dan sungsang maka seribu tahun berjihad fi sabilillah dan seribu tahun solat itu ditolak mentah-mentah sebab itu juga tiga ilmu fardu'ain Tiga ilmu yang wajib atas setiap-tiap orang bermula daripada yang di Pertuan Agung sampailah yang berniaga gaji kecil seribu sebulan wajib belajar tiga ilmu ain yang pertama sekali adalah akidah penting kemudian selama ni sampai tahun 2017 kemudian saya mengambil pendekatan untuk Tak sebut benda ni sebab tengok uh, Pihak yang membuat onar ni Yang suka buat kut kacau Dia tak berapa agresif Kemudian bila tengok Dia mempertikaikan akidah Pegangan kita maka saya ambil keputusan untuk dengan izin Allah dengan mengharapkan hidayah daripada Allah Subhanahu Wa Taala untuk bercakap tentang perkara ini iaitu tentang akidah tadi Ustaz Faizul Rahman dia ada sebut dah sikit dia akan mengajak di sini kita apa saya tak tahu tapi berkaitan dengan malam ni juga kita fikah tauhid tasawuf kalau fiqah mazhab paling terkenal empat tu lah dalam masjid ni tanyalah siapa pun mazhab fiqah mazhab apa insya Allah semua orang boleh jawab ada empat kita syafi'i mazhab syafi'iyah al-mazhabu syafi'i kemudian ada mazhab hanafi tuan-tuan pernah dengar tak pelik dan ada mazhab maliki ada mazhab hambali As-Sadah Al-Hanabilah Fiqah Kalau tasawuf ni Antara kitab yang paling besar Ulama yang paling Banyak rujukan tentang tasawuf yang kita guna di Bukan di Nusantara sahaja Bahkan di negara Arab Nah, ha? Paling banyak Kita berpegang dengan kitab tasawuf Al-Imam Al-Ghazali Ataupun Al-Imam Junaid Tasawuf Kemudian akidah kita Kan ada tiga Fardu'ain Ada tiga Fiqah, Tauhid, Tasawuf Tauhid tu akidah lah Akidah kita mazhab apa? Ha, yang ni orang tak nak sebut Ataupun jarang Kalau be belajar pondok Dia pernah dengar Dia tahu dia akidah mazhab siapa Dan kalau dia mengaji dia belajar mendalam sikit dia akan tahulah benda ni jadi Ahlus sunnah wal jamaah orang islam yang ada di atas dunia ni bermazhab dengan dua mazhab yang paling besar iaitu asyairah dan maturidiyah itulah dua mazhab akidah yang paling besar Kemudian dia ada lagi mazhab akidah yang kecil, mazhab ahlul hadis dan ataupun mazhab segelintir kecil Hanabilah. Saya tak rasa tak ya perincilah satgi lagi, lagi pening. Macam ni je. Tonton bayang negara-negara uh, umat Islam di Malaysia ni, di Malaysia pula, di dunia ni. Saya biasa lewat ni kan. Sekejap saya sebut salah apa tegok terus Jangan diam Dia main macam-macam Tuan-tuan bayang negara-negara umat Islam Yang hari ini orang Islam dia kurang Berapa hari ni? Lama dah tak sebut bilangan orang Islam Satu lima Bilion Satu lima bilion Sembilan puluh hingga Sembilan puluh lima peratus Adalah berfahaman Syamirah ataupun maturidiyah kalau tuan-tuan tengok negara yang mazhab fiqah dia Hanafi macam China 60 juta orang Islam Hanafi Hanafi mazhab Hanafi Pakistan 500 juta orang Islam mazhab Hanafi Turki 70 juta orang Islam mazhab Hanafi bila sebut mazhab Hanafi, mazhab Hanafi selalunya akidahnya akan bermazhab Maturidiyah. Yang diasaskan oleh Imam Abu Mansur Al-Maturidi. Ni nak tahu ni. Kemudian baki lagi ni 1.5 bilion orang Islam ni, baki lagi yang bermazhab Syafi'i dan Maliki semua orang Islam dalam dunia ni Yang bermazhab syafi'i dan maliki Indonesia dengan 200 juta nya Kita dengan 25 juta lebih kurang Kemudian Syria, Jordan, sebahagian Mesir Palestin ni semua mazhab syafi'i yang majoriti Syafi'i dan maliki Mazhab akidahnya ialah Asyairah ataupun Ash'ari Ramai tuan-tuan. Ramai. Kenapa isu ni? Isu ni di, kita sebut sebab ada satu kelompok yang baru muncul pada kurun ke 13. Ha? Tiba muncul pada kurun ke 13, ke 12. Kurun ke 12. Di sini tuan-tuan nak faham kurun macam ni. Hari ini tahun ni 1438 Hijrah ini orang panggil kurun 15. Itu cara ulama sejarah ulama Arab mu'arif cara mu'arif tentukan kurun ke berapa. Kita tahun ni 1438 bermaksud kita berada pada kurun ke 15. Saya buat contoh. Kita nak tahu satu orang imam tu kurun ke berapa, tengok tarikh wafat dia bukan tengok tarikh lahir. Contoh, Imam Nawawi Dia wafat tahun 676 Hijriah Maka Imam Nawawi ulama' kurun ke tujuh Imam Ghazali Wafat pada tahun 505 Hijrah Maka Imam Ghazali ulama' kurun ke enam Kita sekarang sudah masuk kurun ke lima belas pada kurun ke-12 Muncul satu orang Yang bernama Al-Syaikh Muhammad bin Abdul Wahab Yang kepada nama dia Dinisbahkan Aliran Wahabiyah pada hari ini Kemudian Dia tukar sikit Selepas berapa puluh tahun Nama Wahabiyah tu Ditukar atas beberapa sebab yang saya dengar sendiri daripada ulama-ulama yang ahli sunnah wal jamaah dan juga ulama mereka sendiri adalah beberapa faktor yang menyebabkan nama tu kemudian bertukar kepada salafiyah ingat dia mula wahabiyah pada nama pengasas tu kemudian menjadi salafiyah kemudian hari ini hari ini di Malaysia, di Indonesia, di, di Asia Barat, negara-negara Arab dan juga di Afrika yang pengikut-pengikut ni nama baru mereka ialah Ahlus Sunnah ha. jadi dia sukalah buh media sunnah pusat pengajian sunnah tapi bukan semua hak nama sunnah ni wahabi cumanya mereka suka dengan nama tu kalau dia sembang dalam whatsapp pun kita kan sunnah dia sembang dalam whatsapp pun geng sunnah bila nak bergerak ke sana ha. saya boleh tahu benda ni sebab dia uh, pemasukkan saya dalam salah satu grup, Alhamdulillah tapi saya tak cakap walaupun satu kataan sebab saya nak tengok cara dia berfikir cara dia bergerak cara dia berbahas sama, seluruh dunia sama cara dia berbahas Imam al syeikh Muhammad bin Abdul Wahab Dia wafat pada tahun 1115 Hijrah Maka dia ulama' kurun ke berapa orang tuan? 12 Kalau nak faham lah Kita sekarang kurun ke 15 Dia ulama' kurun ke 12 Ketika Imam Muhammad bin Abdul Wahab ni al syeikh Muhammad bin Abdul Wahab ni dia keluar di di Najd dia membesar dilahirkan di sana Najd ni Riyadh hari ni Saudi Najd adalah Riyadh hari ni Riyadh tu Saudi lah entah nak dia pun membesar kemudian dia belajar dengan ayah dia ayah dia sendiri dan ayah dia seorang qadhi orang alim bermazhab Hambali ayah Syekh Muhammad bin Abdul Wahab ni nama Abdul Wahab... Nama ayah dia... Seorang yang alim... Al-Qadi... Dan dia juga ada seorang abang... Nama abang kepada Syekh Muhammad bin Abdul Wahab ni... Yang dinisbahkan kepadanya Al-Wahabiyah... Nama abang dia Sulaiman... Al-Syekh Sulaiman... Alim juga... Dia pun belajar... Kemudian... Sampai pada satu tahap... Dia keluar daripada kampung... Yang ni cerita ni daripada mulut pendukung ataupun ulama-ulama as-salafiyah sendiri. Ulama-ulama yang kita panggil Wahabiyah ni. Sebab saya mendengar daripada dua-dua belah pihak. Berpuluh jam daripada pihak ni dan berpuluh-puluh jam daripada pihak ni. Dua-dua saya dengar. Yang saya cerita kat tuan-tuan daripada Syekh Nawaf. Ataupun Syekh Nawaf spesies kita sebut namanya bin Muhammad As-Salim ha, boleh tengok dalam Youtube tapi bahasa Arab lah dia pun belajar Syekh ni Syekh Muhammad bin Abdul Wahab yang pengasas kepada Al-Wahabiyah yang tuan-tuan duk tengok Rio Rendah hari ni sekarang ni jadi dia pun belajar dengan ayah dia sendiri belajar dengan Tok Guru semua satu hari dia keluar kemudian dia membaca buku-buku Imam Ibn Taimiyah dia jumpa Syekh tu lah cerita Sama ada dia baca sendiri Ataupun dia belajar Wallahu alam Syekh tu kata dia mempelajari Kandungan buku-buku Imam Ibn Taymiyah Imam Ibn Taymiyah Satu orang yang Mujtahid Ni semua orang kena tahu Dia mujtahid Ilmu dia sampai ke tahap mujtahid dia punya karangan dia ratusan karangan Imam Ibn Taymiyyah mencecah ratusan seorang yang alim tujuh tahun saya belajar di Syria saya tidak pernah mendengar sekalipun ulama-ulama Syam yang mencaci dan menghina Imam Ibn Taymiyyah tak pernah mencaci dan menghina tak pernah tujuh tahun saya belajar sebahagian daripada ulama Syam dah belajar Tauhid maka dia akan sebutkan beberapa kesalahan yang dilakukan oleh Imam Ibn Taymiyyah yang melanggari ijma ada lebih kurang 60 kesalahan besar melanggari ijma antaranya ijma kesepakatan ulama' dalam perkara furoh akidah dan sebahagian lagi dalam perkara eh, dalam perkara usul usul iaitu akidah dan yang sebahagian lagi dalam perkara furu' fiqh nah jadi imam ibn taimiyah ni dia ada satu sudut dalam kehidupan dia dalam berfatwa dia yang mana pandangan-pandangan al imam ibn taimiyah bercanggahan sepenuhnya dengan ijma' para ulama' Okey dan yang kedua di dalam buku-buku karangan Al-Imam Ibn Taymiyah, Al-Imam Ibn Taymiyah banyak dan mudah menyebutkan perkataan kafir, bid'ah dan dibunuh. Tiga perkataan ini. Ratusan tempat dalam kitab-kitab Imam Ibn Taymiyah yakfur dia jadi kufur, yartad dia menjadi murtad, Yuktal dia mesti dibunuh dalam kitab dia banyak ratusan antaranya sesiapa yang menjaharkan sebelum semayang usalli sebut usalli yuktal maka dia dibunuh itu satu contoh dan ada ratusan yang lain ada berapa? ada ratusan yang lain al sheikh Muhammad bin Abdul Wahab setelah dia belajar dengan tuan-tuan guru termasuk ayahnya sendiri seorang yang alim mazhab Hambali yang muqtadil yang tidak ekstrim kemudian dia keluar dia pergi belajar kitab ni dan kemudian dia balik dia pulang membawa fikrah Imam Ibn Taymiyah ini ke perkampungannya dan ditolak oleh majoriti ulama di kampung tersebut yang menolak pemikiran dia itu termasuklah ayahnya sendiri dan juga termasuklah abang dia yang kedua-duanya adalah orang alim dalam mazhab Hanbali Yusuf Hussein dia bertengkar dengan satu orang pensyarah Universiti Melayu Ustaz Yusuf Hussein ni dia bahas satu hukum dia bahas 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 pensyarah Universiti Melayu tu kata saya tak pernah dengar apa yang Ustaz cerita ni Dia tu doktor Persyarah ni doktor Terus Saya tak pernah dengar apa yang Ustaz cembang Dia Ustaz ya. Kata Ustaz Yusuf ni Masalah Ana dengan doktor Macam masalah cerita orang tua tua Satu perigi ada dua cebok Satu cebok tali panjang Satu cebok tali pendek Orang yang ada cebok tali pendek ni Dia suruh masuk dalam telaga Dia cedok-cedok dia kata apa? Ayak tak ada Orang yang ada tali panjang Cebok dia tali panjang Dia suruh-suruh dia cedok Ayak ada Tersipa tentang hak satu kata tak ada Hak satu kata ada Tersipa Pasal sehok yang satu lagi tali dia panjang hok satu lagi tali dia pendek kalau kita baca sikit tak jumpa orang lain baca banyak jumpa kita jangan duk kata hok benda yang tak pernah kita jumpa tak pernah kita dengar tu sesat tunggu dulu ada satu orang nama mahfuz dia bukan orang calang-calang ahli majlis fatwa negeri selangor ni dia tulis dalam surat kabar utusan dia kata antara ciri-ciri wahabi dia pun tulis satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Tuan-tuan, yang dia tulis tu salah alamat. Salah alamat ni benda berat tu. Orang tanya ustaz mak tu lagu mana. Bermuk dah dia, lima puluh lima dah. Janggut pun putih. Kepala berubah tak sanggah dah. Oh. Dia pun tanya tentang saya. Satu orang dia pergi bagi tanda-tanda. Nak kenal saya tu pertama bermuk lima puluh Lingkuk. Tambah orang tu duduk gerang pula. Aku ni nak cari tang mana satu mat dia bagi ni. Mat mana ni? Ha oh, dia tu berongok. PP tengok ah oh, dia ni lagu kau tu apa? Pukui Tak kena nyo orang. Kan? Kita nak cari satu nak darah kita nak menikah. Apa kata lagu mana Minah? Minah tu hmm tak apa, elok hidung kembang telinga capak. Akal punya dia elok tak sanggup muka. Salah alamat. Wei, jaga-jaga tuan-tuan. Dia kata antara pertama ciri wahabi apabila mati dia pun tak baca Quran. Betul ke? Tuan-tuan, kalau yang tu ciri wahabi, siapa dia wahabi nombor satu? Imam Syafi'i tu wahabi. Tak siapa? Al-Imam Syafi'i dia sebut. Sebagaimana disebut oleh Ibnu Kathir. Ketika dia tafsir dalam surah An-Najm. Wa'al-laysa lil-insan illa ma sa'a ah. manusia tak akan dapat melainkan apa yang dia buat kata ibnu kathir al imam asy-syafi'i buat keluar fatwa baca al-Quran tak sampai dekat orang mati imam syafi'i wahabi kalau ikut mahfuz oh pelik dia kata siapa wahabi ni kalau bertembung jumaat dengan hari raya depa tak semayang jumaat Siapa dia Wahabi kalau ikut alamat dia? Wahabi nombor satu Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi Wahabi dan nak kan apa? Hadis tentang sahih. Nabi kata apabila bertembung Jumaat, zaman Nabi bertembung Jumaat dengan hari raya, Nabi kata aku bagi pilihan. Siapa yang nak semayang raya, semayang Jumaat tak payah. Siapa yang nak semayang Jumaat raya tak payah. Boleh pilih salah satu ataupun mai dua-dua. Nabi kata. Nanti dulu nak tuduh biar tak? kena Takut tak ingin makan diri ya? oh, Ini kita kena jaga tuan-tuan Biar kita kenal siapa musuh Siapa musuh kita biar kita baca bagi Bagi habis